Pemandu bas rempuh empat buah kenderaan positif dadah jenis metafetamin. Juga polis reman tiga suspek bunuh kanak-kanak Tahfiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tiga pelajar pusat tahfiz direman tujuh hari bagi membantu siasatan kes bunuh kanak-kanak lelaki berusia tujuh tahun Ketiga-tiga suspek berusia tiga belas tahun itu ditahan petang semalam di asrama pusat tahfiz berkenaan di kampung Kuala Kuang, Lancang, Pahang Perintah reman dibenarkan oleh di penolong pendaftar mahkamah temeluh Hayatul Hafifi Hisham membenarkan perintah tahanan sehingga kamis ini. Sementara itu, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pahang, Dato' Osman Nanyan berkata kes kematian Muhammad Aimin Nurul Aimin disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Mereka ini adalah rakan yang tinggal bersama-sama dengan mangsa di asrama motif kepada kejadian ini dipercayai uh, mereka tidak puas hati uh, terhadap tindak tanduk mangsa dalam kejadian itu Muhammad Aimin ditemui dalam keadaan lemah di asrama pusat tahfiz dia disahkan meninggal dunia pada jam 2.54 petang pemeriksaan mendapati kesan lebam di beberapa bahagian badan Sesatana awal polis mendapati pusat tahfiz terbabit dibuka awal tahun ini dan dikatakan tidak berdaftar dengan pihak berkuasa. Sementara itu Datuk Maungsa Abdul Rahman Jusuh kesal dengan kejadian itu kerana Allahyarham Muhammad Aimin cukup rapat dengan beliau. Ujarnya cucunya itu pernah tinggal dan dijaga olehnya sejak bayi. Beliau juga terkilan kerana sebelum ini tidak setuju Muhammad Aimin dihantar ke sekolah berkenaan kerana faktor umur namun tidak diendahkan. Muhammad Aimin mengaji sekolah rendah. Sekolah anda pun baru sangat. dah baru umur tujuh tahun. Kemudian ayah dia hantar sekolah atas hati. Memang saya tak setuju. Dia kata budak lagi kecil lagi. Kurang-kurangnya habis sekolah rendah. Bagi dia tradik sikit. Dia, dia dengar dengar cerita hantar. Hantar pun saya tak tahu di mana. Kemudian, dengar-dengar kata mati, mak saudara dia kata. Keluarga kanak-kanak berkenaan menuntut jenazah Muhammad Aimin kira-kira jam 3.30 petang tadi di Unit Forensic Hospital Sultan Ahmad Shah, Temeloh. Jenazah Al-Irham dijangka dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Charok Puting, Temeloh malam ini. Dalam perit itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa melahirkan rasa sedih dan kecewa dengan insiden itu. Perkara itu dizahirkan dalam satu kenyataan kepada keluarga mangsa. Beliau bagaimanapun memberi kepercayaan penuh kepada pihak polis untuk menyiasat kes berkenaan. Sementara itu, beliau turut menasihatkan ibu bapa agar menghantar anak mereka ke pusat tahfiz atau sekolah pondok yang berdaftar. Pemandu bas persiaran yang merempuh empat buah kenderaan di bayan lepas Pulau Pinang petang semalam yang mengakibatkan seorang maut didapati positif dadah. Ketua Polis Daerah Barat Daya Superintendent A. An Balagan berkata, ujian saringan awal air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metafetamin dan juga tiada lesen memandu bas. Pemandu bas berusia 49 tahun itu dibawa ke Mahkamah majistret Balik Pulau Pinang untuk tahanan reman pergitar. Majistret Ahmad Tajuddin membenarkan perintah reman selama dua hari bagi membantu siasatan. Dalam kejadian kira-kira jam 6.30 petang semalam, seorang penunggang motosikal maut manakala tiga lagi parah yang dirampok bas persiaran dipandu tertuduh di persimpangan Jalan Dato' Ismail Hashim bayar lepas. Bas persiaran yang datang dari arah persiaran Kelicap menuju ke Bayan Lepas dipercayai hilang kawalan. Bas itu kemudian bergisil dengan sebuah kereta yang diletakkan di tepi jalan dan merempuh sebuah lagi kereta dipandu seorang wanita bersama dua anaknya. Bas itu turut merempuh sebuah motosikal yang diparkir di tepi jalan dan seorang penunggang motosikal yang sedang berhenti di persimpangan lampu isyarat. Akibat kejadian itu, penunggang motosikal Muhammad Saifullah Muhammad Hafiz, 16 tahun, maut di lokasi kejadian. Sementara pemandu kereta bersama dua orang anaknya cedera parah. Undang-undang baru yang lebih ketat diperlukan bagi mengekang kegiatan bas kelajak yang semakin berleluasa. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Mazlan Mansor berkata ia berikutan polis memerlukan penguatkuasaan lebih berkesan bagi menangani isu basikal lajak yang dilihat menggugat keselamatan pengguna jalan raya. Mengikut statistik, 116 basikal lajak dirampas dalam 13 operasi bermula Januari hingga Oktober lalu dengan 26 lokasi tumpuan dikenal pasti dijadikan lita basikal lajak. Kita lihat begini sajalah, ya. pihak polis sebagai badan buka kuasa. Dulu. Kita memerlukan undang-undang yang ketat bagi um, bukan saja isu, isu ini dan juga isu-isu lain yang boleh menjasarkan keamanan awam uh, kesejahteraan uh, masyarakat khususnya dalam perkara ini di kuantik Negeri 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 kita melihat kepada Negeri undang Negeri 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 Isnin lalu, Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Raman, Dato' Azizman Alias, turut mencadangkan agar undang-undang berkaitan basikal diwujudkan. Katanya, ibu bapa kepada anak yang terbabit dengan kegiatan basikal boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 33 Akta Kanak-Kanak 2001. Mahkamah khas kanak-kanak Putera Jaya menjatuhkan hukuman penjara 24 tahun terhadap seorang bapa setelah mengaku bersalah melakukan persetubuhan dengan anak kandungnya yang berumur 8 tahun tahun lalu. Hakim turut memerintahkan tertuduh dikenakan 5 sebatang. Hukuman berkuat kuasa mulai hari ini. Mengikut pertuduhan, tertuduh yang berusia 31 tahun didakwa melakukan perbuatan itu antara 1 hingga 31 Ogos tahun lalu. Perbuatan dilakukan antara 4 petang hingga 10 malam di rumahnya di Putrajaya ketika isterinya keluar bekerja. Pendawaan dibuat mengikut Seksyen 376B-1 Kanun Kesiksa. Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur menetapkan 5 dan 6 Dizemba ini bagi membolehkan mahkamah memeriksa aduan dua tertuduh yang sebelum ini didakwa atas pertuduhan memberi sokongan kepada kumpulan pengganas Harimau Pembebasan Tamil Ilam LTT. Hakim membuat keputusan itu selepas mendengar hujahan peguam bahawa kedua-dua tertuduh B. Subramaniam dan Kalai Mugilan mendakwa diberi layanan buruk semasa dalam tahanan. Prosedur akan dilakukan mengikut Seksyen 133 Kanun Tata Cara Jenayah di hadapan Hakim untuk akaun bersumpah dan soalan pemeriksaan lanjut daripada timbalan pendakwa raya terdahulu dalam prosiding keterangan dalam kamera pada 1 November lalu Subramaniam memberitahu bahawa dirinya diseksa dan dipaksa mengaku sebagai anggota LTTE keterangan dalam kamera bermakna hanya hakim peguam dan saksi yang dibenarkan hadir semasa prosiding itu Kembali bertemu. Keprihatinan yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah terserlah apabila baginda sanggup turun daripada kenderaannya bagi memeriksa keadaan mangsa kemalangan di dua lokasi berbeza hari ini. Dua kemalangan itu dilaporkan berlaku di kawasan Cyberjaya dan susur masuk Plaza Tol Max Putrajaya. Berdasarkan perkongsian di laman Instagram Istana Negara, Al Sultan Abdullah dilaporkan dalam perjalanan pulang dari mesyuarat pra kabinet bersama Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad. Menerusi dua video yang dikongsi dalam Instagram itu, kedua-dua kemalangan berlaku di laluan bertentangan. Namun ia tidak menghalang baginda untuk bertanyakan keadaan mangsa menerusi video pertamanya yang dikongsi, Baginda turun dari kenderaan untuk bertanyakan mangsa kemalangan di Cyberjaya yang dipercayai terbabas akibat jalan licin. Menerusi rakaman video kedua, Baginda turun dari kenderaan untuk bertanya keadaan mangsa kemalangan berhampiran Plaza Tol Max yang dipercayai turut terbabas akibat jalan licin. Menerusi laman sosial itu, Baginda mengingatkan semua pemandu supaya berhati-hati ketika hujan lebat bagi mengelak kemalangan. Kementerian Pendidikan menubuhkan satu jawatan kuasa bagi mengkaji mekanisme baru yang boleh diguna pakai dalam pembayaran balik pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Menurut timbalan Menteri Pendidikan Tio Ni Ching, jawatan kuasa itu turut membincangkan pelbagai aspek berkaitan sistem pendidikan negara. Dan kajian ini bukan sahaja terhadap PTPTM tetapi juga tentang pendidikan percuma bagaimana kita boleh mewujudkan satu ekosistem ataupun satu sistem pembayaran ataupun sistem pendidikan tinggi yang lebih kondusif untuk murid-murid kita. Ketika ini pihaknya masih menunggu laporan penuh daripada jawatan kuasa berkenaan sebelum ia dijangka dibentangkan kepada Jemaah Menteri. 31 Oktober lalu, Mi Ching dilaporkan berkata kerajaan tidak akan melaksanakan larangan keluar negara terhadap 375,925 peminjam PTPTN yang tidak pernah membayar pinjaman mereka. lebih 121,000 unit rumah melalui 277 projek rumah Selangorku diluluskan kerajaan negeri sejak ia diperkenalkan 5 tahun lalu menurut esko perumahan dan kehidupan bandarnya Nizam Muhammad Atalha sehingga 15 Oktober lalu 14,781 unit diserahkan kepada pemilik 161 projek kini dalam fasa pembinaan manakala baki 178 lagi masih dalam perancangan. Tambahnya, setakat September tahun ini lebih 190,000 permohonan diterima. Baiklah kita ke laporan antarabangsa. Sekurang-kurangnya lima orang terbunuh selepas gempa bumi berkekuatan 5.9 magnitud menggegarkan barat laut Iran. Lebih 120 lagi disahkan cedera dan jumlah sebenar kematian dijangka bertambah. Gempa bumi berkenaan yang berkedalaman 10 km itu melanda sekitar jam 2.30 pagi waktu tempatan. Agensi berita IRNA melaporkan beberapa kediaman rosak teruk. Manakala Pusat Kajian Geologi Amerika Syarikat menganggarkan gegaran menjejaskan keluasan kawasan yang besar dan menjangkakan angka kematian meningkat dengan signifikan. Amerika Syarikat menuduh Iran memulakan aktiviti pengeluaran nuklear yang pantas selepas Tehran bertindak mengepam gas uranium. Setiausaha Negara Mike Pompeo berkata tindakan itu melanggar perjanjian nuklear 2015 dengan kuasa dunia. Pompeo turut memberi amaran terhadap keganasan Tehran dan menggesa masyarakat antarabangsa mengambil tindakan segera. Beliau membuat kenyataan itu selepas Iran dilaporkan meningkatkan aktiviti mengayakan uranium di kemudahan nuklear bawah tanahnya Fordo. Pertubuhan Tenaga Atom Iran mengesahkan program nuklear terbaru itu susulan pemindahan dua tan gas uranium dari kemudahan Natanz nuklear ke Fordo baru-baru ini said that, quote, in the following days, the world Presiden Amerika Syarikat Donald Trump diarah membayar 2 juta dolar oleh Hakim Mahkamah New York bagi kes saman melibatkan salah guna wang. Saman terbabit dikemukakan oleh Peguam Negara Amerika Syarikat pada Jun 2018. Ia susulan dakwaan Trump menyalahgunakan dana Yayasan Trump bagi membiayai kempen pilihan raya Presiden pada tahun 2016-2014 Selain itu, tiga orang anak Trump iaitu Ivanka, Eric dan Donald Trump Jr. yang juga pengarah bersama yayasan itu turut diarah menjalani latihan mandatory berhubung bidang tugas pengarah badan amal. Hakim memerintahkan wang 2 juta dolar berkenaan disalurkan kepada 8 badan amal berasingan yang tidak memiliki kepentingan dengan Trump mahupun warisnya. Seorang mahasiswa yang terjatuh ketika menyertai tunjuk perasaan pro-demokrasi Hong Kong minggu lalu dilaporkan meninggal dunia. Alex Chow Selok, 22 tahun, menjadi mahasiswa pertama yang terkorban sepanjang tunjuk perasaan lebih lima bulan itu berlangsung. Terdahulu beliau menerima rawatan di Hospital Queen Elizabeth selepas cedera ketika pertempuran antara penunjuk perasaan dan pihak berkuasa. Polis mendakwa mahasiswa Universiti Sains dan Teknologi Hong Kong itu cedera parah akibat terjatuh di lokasi berkenaan. Kematian Chow dijangkakan memburukkan lagi keadaan sekaligus mencetuskan ketegangan dalam siri tunjuk perasaan di Hong Kong. Sukan, Harimau Melayu menjanjikan saingan sengit mencabar Tajikistan ketika turun dalam perlawanan persahabatan antarabangsa malam esok. Lawan hadir dengan reputasi ranking lebih baik ke 116 dunia FIFA ketika ini tetapi itu belum cukup menggentarkan pasukan negara yang berazam tampil dengan keyakinan tinggi untuk mencatat kemenangan di hadapan penyokong sendiri. Dalam sidang media perlawanan persahabatan antarabangsa jurulatih kebangsaan Tan Cheng Ho mahu anak buahnya mengenepikan tekanan maupun terlalu memikirkan reputasi lawan. Kekuatan Tajikistan juga sudah diintai sebaiknya. Justru barisan Harimau Melaya diharap tidak gentar dengan menyaingi lawan di atas padang. Dari segi intensiti, dari segi kualiti, dari segi uh, fizikal memang ada kelebihan pada uh, Tajikistan. Of course, Uh, mereka mempunyai fizikal uh, yang kuat dan of course it, itu salah satu uh, pelawanan yang besok pemain-pemain uh, dapat belajar dan juga dari segi kelajuan itu yang uh, nampak uh, Tajikistan berada dalam satu tahap yang yang level yang yang baiklah uh, saya harap pemain jangan rasa tertekan Tajikistan memanglah berada di kedudukan lebih baik iaitu 46 anak tangga mengatasi Malaysia yang kini menghuni di tempat ke 158 tetapi itu nampaknya tidak mahu dijadikan ukur sebenar kekuatan kedua-dua pasukan. Saya harap pada game esok uh, kami dapat uh, kemenangan lah bagi uh, ada keser keseraisian no, dalam tim. Saya uh, harap uh, jadi yang terbaik lah. во первых это как бы если по его словам или как вы переводите, это как бы будет разминка и конечно же эксперимент у нас есть несколько uh, новых игроков мы хотим посмотреть их как будет и конечно же самое главное привыкание к этой погоде ну, завтра будет интересный матч мы все игроки к этому матчу. Mm, будем играть, радовать болельщиков. So tomorrow will be a friendly match, I said. Uh, he said that they are preparing very, very well. They are training their players very hard, and they just really want to, uh, to make a good entertainment for their fans. Apa yang pasti misi utama Tajikistan adalah untuk menguji sejauh mana kesediaan mereka beraksi menentang pasukan Asia Tenggara dan begitu juga dengan cuacanya kerana dijadual menentang Myanmar. Manchester United mereka pusingan kalah mati Liga Eropah berbaki dua perlawanan peringkat kumpulan selepas mencatat kemenangan 3-0 di gelanggang sendiri menewaskan Partizan Belgrade awal pagi tadi. Gol-gol United dijaringkan Mason Greenwood, Anthony Martial dan Marcus Rashford. United yang memenangi trofi Liga Eropa pada 2017 di bawah kendalian Jose Mourinho mendominasi perlawanan tetapi penyudah tumpul menghalang mereka daripada mencatat kemenangan lebih besar di Old Trafford pemain muda United Greenwood meledak gol pertama Red Devils pada minit ke-22 sebelum Marshall membuat larian solo untuk menjadikan kedudukan 2-0 pada minit ke-33. Penyerang England Rashford menyumbat gol ketiga pada awal babak kedua melalui rembatan kaki kiri padu dalam kawasan penalti tetapi tiada tambahan jaringan dapat disaksikan sehingga penamat perlawanan. Kemenangan menyaksikan United kini memimpin kumpulan L selepas mengumpul 10 mata daripada 4 perlawanan, kelebihan 2 mata di depan klub Belanda AZ Akma. Partizan pula mengumpul 4 mata manakala klub Kazakhstan Astana masih gagal meraih sebarang mata. Baiklah, kita beralih ke perkembangan Liga Jerman. Bayern Munich menolak minat yang ditunjukkan Arsene Wenger yang untuk mengisi kekosongan jawatan pengurus susulan pemecatan Niko Kovac. Dilaporkan sebelum ini, Arsene Wenger ada menghubungi pengurusi Bayern, Karl Heinz Rummenigge untuk memberitahu mengenai minatnya terhadap jawatan itu. Bayern menghargai apa yang dilakukan Wenger di Arsenal tetapi menegaskan Wenger tidak berada dalam pertimbangan mereka sebagai jurulatih. Kovac disingkirkan pada minggu ini susulan persembahan buruk yang ditampilkan kelab itu termasuk ketika tewas 5-1 kepada Eintracht Frankfurt minggu lalu. Ia juga meletakkan gergasi Jerman itu di tangga keempat Bundesliga. Pembantu Kovac, Hansi Flick mengambil alih tugas sebagai jurulatih sementara ketika Bayern sedang memburu jurulatih baru. Dengan Presiden Klub Oli Hanis berkata, mereka menjangkakan pemburuan itu akan selesai pada 23 November ini. Sekian berita TV9 sebelum berpisah saksikan perlombaan lari berhalangan Konka di Castle 2019 yang diadakan di Denmark. Saya Amin Hayra Abrahim. Assalamualaikum dan sampai jumpa.